Hi guys, tininya ya kita full jadi lah tapi apa lo? Kalau aku tuh nih love story, ke Ella, tapi ya mana? Kalau aku tuh nih, nih berbuat dia lagi tanya nih nyala, kalau nih ora kira nih lebih kalau mana? Nih nyala, kau nih ini ya tuh. Yang jadi nih iya boleh ya na? Neng kau di tanya, bapak dah lebih boleh. Neng kau nak kau nak kita, jinai ki, jinai se, nangi lebih, terki se lebih. Eh, bu, kau lagi dah beli na? Gila beli ni, nanti tak ni apa lagi dah boleh, nanti tak, nanti ki, nanti sa, lui, ya, bu. Tapi tak beli ni, aki A na, aki A, tetap kau ni A. Ini, nanti nanti tak ni apa lagi beli nanti lui, nanti ki ni beli nanti sa, nanti sa ni beli nanti ki. Bar tu ni, kalau kau boleh beli na. E, ki, ini ni cina kita ni, eh beli lagi sa. Bar one, ni cina ki ni, eh beli lagi ya. Bar two, dah ni cina kita ni, bar two beli lagi lui. E, dan ni F sharp minor. F sharp minor ni cina kita buat ni, pala pay kela. Nanti cina kita ni, pada beli lagi ya bar four. Nanti cina lagi lui ni, pada beli lagi lui bar four. F sharp minor. Kalau kita ni ke D. D ni, nanti cina kita ni, pada beli lagi sa bar two. Nanti cina ki, beli lagi sa bar two. Nanti cina ki sa bar three. Pada beli lagi ki ni na. D. Kena boleh lekau lecut teruk panah, perubahan di tahun di lor jalan. Down, down, up, up, down, down. Down, down, up, up, down, down. Okay, boleh di sekolah sewana. Okay, ini pergi leh. Dia ni tu ni ada kereta tapi dah pelan.